Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Sakinah binti Muhammad Syafi. Saya Nur Aisyah binti Zarman. Sekarang kami berada di lokasi perkhemahan Badan Uniform Sekolah Kebangsaan Semarang sesi 2018. Jom kita ke lokasi tapak perkhemahan tersebut, Nuri. Nampak macam seronoknya. Pertama, apakah perasaan anda dapat menikmati perkhemahan ini? Assalamualaikum Kak Uzma. Apakah perasaan Kak Uzma dapat menikmati perkhemahan ini? Saya berasa amat gembira. Seterusnya, apakah yang sedang Kak Uzma lakukan sekarang? Saya sedang membina gadget. Apakah itu gadget? Gadget ialah satu objek yang dibina dan diperbuat daripada gulung dan digunakan untuk meletakkan kasut, mangkuk semasa perkembangan. Terima kasih. Sekian daripada saya, Nui Sakinah Rawat TV.